Dalam pada itu, Majlis Keselamatan Negara telah bersidang lebih 100 hari bagi membincangkan keputusan dan perkara berkaitan COVID-19. Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan keputusan mesyuarat akan diberitahu dalam sidang media harian sama ada disampaikan beliau sendiri atau Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. Manakala bagi perkembangan COVID-19, kenyataan diberi Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah. Langkah itu diambil supaya rakyat tidak keliru dengan maklumat diberikan selain memastikan masyarakat tidak panik. Ini strategi yang kita ambil supaya isu besar yang dihadapi oleh negara ini tidak mengelirukan rakyat. Jangan rakyat panik. Sebab itu saya tak panik. Cakap biasa saja walaupun keadaan cukup begitu mencabar. Jelas Tan Sri Muhyiddin, langkah diambil kerajaan menjadikan negara hampir pulih seperti sedia kala.